Kita mulakan dengan perkembangan hoki Piala Sultan Azlan Shah edisi ke-29. Misi Malaysia memburu 3 mata pertama berhasil selepas membenam Mesir 4-1 malam tadi. Asakan berterusan, skuad negara berjaya memberi ruang kepada Shelo Silverius menghasilkan jaringan padang pada minit ke-11. Mahmud Mamduh kemudian memadam kelebihan gol Malaysia menerusi jaringan penyamaan pada minit ke-27 hasil pukulan sudut penalti. Gol kedua skuad Speedy Tigers muncul pada minit ke-41 menerusi jaringan Muhammad Firhan Ashari. Skuad negara terus menambah derita Mesir menerusi gol kedua dan ketiga dijaringkan Amirul Azhar pada minit ke-49 dan Shelo Silverius berselang 2 minit kemudian. Tamat perlawanan, Malaysia 4, Mesir 1. Of course, sekarang kita dah skor field goal, orang nak tanya kenapa kita tak skor shot corner. So, bila kita skor shot corner, orang nak kata skor field goal. So, it's always, for me, as long as we score, whether field goal or shot corner, for me, it's important to win. And we are in a stage that we want to win, so whether it's 1-0 or 10-0, win is a win. So, yeah, credit to goal scorers yang field goal players. So it means we are creating more scorers from not just daripada Razi, tapi daripada field goal. Field goal pun I think got 2 different players scored. So yeah, we are happy here. Terdahulu dalam perlawanan di sebelah petang, Korea Selatan menewaskan Pakistan 2-1, manakala Jepun menundukkan Afrika Selatan 4-2.